Dadah ni memang satu isu bukan saja kontinjen Johor. Di kontinjen-kontinjen lain pun pelibatan pegawai dan anggota dadah ni amat serius. Sebab tu ingat 2 bulan lepas saya telah mengadakan perjumpaan dengan pengarah KKM tu, pengarah Menteri Kesihatan di Johor tuan-tuan, Dato' Aman Rabu, untuk memudahkan lagi laporan daripada doktor yang diperoleh daripada doktor untuk kita buang terus. Sebelum ni ada sikit kelewatan. Dadah memang isu yang ni lah serius tuan-tuan. Sebab tu mereka ni tak perlu diberi, bagi saya tak perlu diberi peluang kedua pun. Banyak sangat kes-kes dadah yang melibatkan pegawai dan anggota polis. So, kalau ditangkap, positif tuan-tuan, kita akan buang. Kita akan buang tuan. Kita akan menggunakan kaedah yang paling cepat. Banyak lagi orang nak masuk polis lain. Orang nak minta kerja banyak. Yang ada ni yang tak guna ni kita buang cepat. Jangan ditinggalkan dalam pasukan yang boleh menjadi barah kanser tuan-tuan.